Hai bang. Nah cerah ada jenuh baru. Cerah. Hai lu di jenah belum kau ini. Main jelah meh kaya. Tuh sah kaya omang. Oh cerah be abip. Cerah be abip. Dum urung tuham kawin jenuh. Mandum pakai peng. Pakai kah anak kena pakai peng. Oh ya, nah cara. Iban cara. Nebantu ngah mandang biat. Kahana nebantu urat. Pe, nebantu urat tenaga. Oh, maya bantu tenaga. Tak usah ya. Iban nebantu cara. Cara ji. Ilu mana cewe? Nampak cewe dulu kan? Ternyata cewe tu. Ya. Ya. Oh, ni an cewe tu. Jadinya ke cewe dulu. Jadi lu, gino nak jawab ji. Jadi itu, buat ke lu dengan hulu ngaji. Hujak roh ni, berdua belum dia. Cocok. Pei. Alah, gampang dah ni. Pung pei. Pempeng bu na, bila perle, kedai-kedai i dah belau ni. Bep, hai. Tapi ni apa betul ke ni, tembok ke ni, kemong kau aku. Tapi dah siang. Ayah nak jak. Ayah nak pergi jak. Ayah tidur dua jah dino. Kamu udah lambat tu mak-mak tu. Ayah nak tidur. Sayang, baik sedot ayah. Mama ipat dengan kerja. Gejoknya, gejok je ni mama. Belum jalan dulu kau tu mak. Ayah janji. Entu, oh ayah belum motornya. Tetap ayah ni adik. Beh, ni nak bantu mak dia. Boleh ni ambil. Hai mak. Kiki mau hai mak. Hai kak kamu dalam kan gak bakingan. Oh cuma dah je mak. Hai ni dah lah pakan ni cuma. Kau habis cuma. Pelaga hati jiu. Pakai muda ron lagi hati jiu mak. Alhamdulillah lo. Pelaga lo mak. Pula hati cendera anak tu. Puji di kujah hayak. You drop drop. Upah. Kiban banyak mah kuah hari ini. Kan baik mak, hai ni udara. Merah pinggang-pinggang ni leh kadang hirung bro bro. Kan, ni kapan leh kuah hari. Kan, hai pekernya ni leh. Pu peker, saya hana mah hana ya, kami agam rumah, kakak sama. Hana pu nyo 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 je. Nyo ban kuah kejap mata. Lanjut. Ban kuah kejap. Kan nyo, hai bang, hai dengar, hai dengar. Hai, hai, Kau ni apa yang kau sedar? Hai bang, temannya ilung kiban. Hai pu kiban, awak roh ke bejak baru. Ino du ni. Ilung kuat ke pak kecil. Tunggu imu tu apa dah. Awak roh tu punikah je tu. Saya dengar. Bejak roh. Aku punikah ilung nyo si mak. Aku punikah. Nyo bejak tahu. Ha. Putra kan merame. Nya antiga mio, hai putra merame nya antiga mio. Tapi jak temu tu mi cewek ngen anu roh ni. Nyo ngak kuat punikah dua aku tunggu imu. Hai. Roh ke bejak salah cara. Bek salah tingkah. Kau ilai keadaan. Yang nyo purmoh long kupasai kakek ame kenau. Yang nyo wanu long. Hai. Menyo kubalah kot. Kah je kapta mula penjara kat no. Kayak abai nang long kenau. Kau kalau bergah tanya bang. Bek pedro bila. Nyo mai matuan. Mata ilai kawam kawin dengan matuan. Kau menanti. Nyo menanti. Yang nyo wanu long. Yang nyo purmoh long. Kau kak kalan tari. Lebih tari mai kepada di. Baya mak tanya. Alah nah sejak. Anak pernah kaya kuai kak rumah lu. Nyo anak lu, nyo rumah lu, anak pernah kaya kuai kak. Kau rusan dua ke mandal. Ya, mai ya, wo. Ya, ya, wo. Ika minum dulu. Anak pernah kaya rusan. Lu kuai, wo. Kuai kaya kaya, wo. Kalau kaya lampi lu, mungkin.